jus harum manis. So, kita tengok ha. Tong. Ini yang buah yang kedua pula. Satu buah gula, dua sudu. Tambah satu gelas air masak supaya boleh untuk blend eh. Air masak. Bawa sikit je kot, separuh gelas. And then bosui yang satu lagi yang nak bagi penyedap rasanya, dia kata boh susu. Tak tahu dah jadi dah, kita tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Haha. Macam sedap, harum manis, jus harum manis. Kalau dia tempting gila. Dia macam makan, macam makan jus pekat ni. Sebab ayak sikit, buah lebih, gula, susu. So kita masak. Bismillahirrahmanirrahim. Jus harum manis grade A. Masya Allah. Sedap weh, jus harum manis. Sedap gila. Serius ye, sedap gila. Marvelous. So hampa kena buat jus harum manis. Terbaik. Terbaik kan? Nanti kita buat. Hari ini kita buat boleh. Bye. Bye.